I like Melanau. Ni Melanau? I love Melanau. But I don't know how to speak Melanau. Seriously, right? Wow. Dua-dua ni kan ikat. So, bok dia macam, okay, cakap bahasa Sarawak biasa lah. Cakap sebab masa dah lebih ni sekarang ni, masa lebih. Hebat. Let's go, let's go! Power drill lah semalam tu.